Confirm. What? No subs cannot play. Oh! So sharp! Plugging. No! Oh shit. No. Seriously. Hey, ada. Apa si Ali? Bodoh. Mati bhai no budak TV tu tu tu. Eh tau ah tau ah. Tau kau apa ah? Wah, chaos. Pakai bodoh ni. Abi ada ni juga tu. Dan ni yang tak suka map ni bodoh. Camper. Map ni camper. Cannot take the flag lah. Alah, Elton ni lah. Kakak Ellie lah. Ini dia mana dia? Belakang bus satu eh, behind bus one. Top one lah, connector. Jump down. Black. Kau bingung lagi, bodoh eh, kau bingung lagi. You blue, you know. Eh, Alfred. No, he gone. He still... Lalu ini. You go mid. Go GG eh. Special. Aku. Kau nak enjoy kan lah. Enjoy lah, untuk Rusma je. Baik, hari ni cannot dah hit gun pin dan hit. Ni agak tu. Apa? Apa? Yang pergi? Pin je lah, Louis. Eh, pin cakap kan? Kan? Itu makro. Makro. Makro tu nanti aku kalau cakap nanti kau cakap aku. Kau ajar. Kau tengok dia pay sedikit. Macam ni babi. Cover. Ni tak lakar benda ni. Okay, ye, flag. Nice eh, dude. Yeah, man. Thank you, Jal. Thank you, Di. Tengok. Ni dua, Di. Makan, sate. Sate. Ni baik. Hai, nak
buat apa tu? Tak mikir. Nak sikit apa? Haa. Tak dah mah. Ni benda. Apa benda? Ha? Apa? Pergi. Tak ada orang ke? Dah pergi. Bila? Bila lah. I saw the gun 7-11 ni sah. Dia sampai, Biru tengok, tengok biru, biru tengok biru. Oh, dia sampai, dia sampai. Sampai ke? Oh, biru. Kena cap sah. Apa sah kena? Camper je? Tu dia jauh. Tu kat van ni. Adik kiri. Tu bob. Janganlah siapa cap aku lagi tu. Eh, 6 je menang. Ha? Eka! Who? Wan! Kenapa saya relax?